Okey, assalamualaikum. Ini adalah tempat di mana saya study di bahagian Department Language Chinese. Ini adalah sekitar di Universiti Nasional Chengkong, Shui. Di belakang saya ni nampak tak ada batu besar dan dia merupakan lambang simbolik di Fakulti Bahasa Mandarin. Okey. Kita akan buat buat tour kat sekitar Fakulti National Chengkong University. Taiwan. Hari ini adalah hari Isnin. Xinqi yi. Hari ini ialah hari bulan 10 Februari. Saya akan bawa orang kat sekitar Tasik Chengkong. Chengkong Lake. Chengkong Lake. Nampak? Inilah tasik. Bagi saya tasik ni sangat cantik. Hen piao liang. Nampak pemandangan dia. Sekarang cuaca agak panas tapi rasa still sejuk. Heng leng. Kita akan pergi kawasan di mana pokok dia sangat-sangat cantik. Saya suka. Sebelum saya datang sini, saya dah buat review sikit. Bayan Garden. Bayan Garden. Nampak tak? Wah, Bayan Garden. Here's your. Kita akan pergi kat pokok tu. Pokok ni sangat-sangat cantik. Unik rasanya. Nampak tak? Nampak tak belakang di belakang saya pokok dia, nampak tak cantik sangat dia punya susunan dia, dia punya bentuk dia sangat-sangat cantik. Yes yo. Pokok ni ada pokok ni ada beberapa jenis, ada beberapa pokok kat sini, tapi kat sini yang paling saya suka adalah pokok kiri dan kanan, sangat-sangat cantik. Okey, kat belakang saya ni nampak bangunan yang macam ala-ala British, ala-ala seni bina British. And
Nampak tak? Belakang tu pun ada pokok-pokok, tapi bagi saya dua pokok ni adalah yang paling cantik. Dan yang sebelah sana ada penuh dengan seni. Mungkin ni adalah saya tak pasti pokok ni sama ada macam mana dia boleh terhasil jadi macam ni ataupun dia semula jadi. Heng piong liang. Wo chue de zhe li heng piong liang. Kena hati-hati kat sini rumput. Kita try pergi bangunan ni. Kita buat rekod. Nampak tak cantiknya bangunan ni? Nampak sini banner Portugal, British. Bangunan ni nampak macam ala-ala British. Kat sini ramai student-student international yang datang sini. Kat sini juga banyak juga student Indonesia, dan saya merupakan wakil daripada Malaysia di bahagian Fakulti Bahasa Mandarin untuk section winter section. Yang ini adalah Department of Industrial Diesel. Nampak tak? Okey, kita boleh masuk ke kawasan Fakulti Design. Ni adalah suasana mana bilik kelas. Ini ada bilik darjah. Nampak tak? Bilik darjah dia. Department of Industry Design, Faculty Office. Okay, kita boleh patah balik. Rasanya tak jadi patah, mungkin kita teruskan kita punya perjalanan.
kita pergi menuju ke bahagian lokasi yang lain. Belakang saya tu agak bising, ada kanak-kanak, sekumpulan kanak-kanak. National Cheng Kung University ni antara universiti yang terbaik di Asia. Dia terkenal dengan dalam bidang pengkajian, research, and kat sini banyak bangunan-bangunan yang agak lama, dan dia merupakan bangunan yang sangat zaman. Saya tak ingat bila tahun dibina tahun bangunan ni, tapi memang nampak bangunan ni memang dah lama. Dan kat sini, kat universiti kat Malaysia, kita biasanya akan guna basikal kan? Kita biasanya akan guna bus, shuttle bus. Tapi kat sini memang tak ada bus, shuttle bus, tapi dibekalkan basikal. Sama ada basikal tu kita dapat daripada sini yang lama, kita boleh beli secara second hand atau percuma. Depends, ikut rezeki masing-masing, ataupun kita boleh beli yang baru. Nampak tak? Banyak tak basikal kat kawasan ni? Banyak basikal. Nampak tak? Kat belakang saya ni. Hentuo, banyak. Alhamdulillah kerana diberi peluang untuk belajar di Fakulti Bahasa Mandarin di sini, and saya terpilih untuk menerima scholarship dari Kementerian Pendidikan Taiwan tahun 2020. Universiti ni sangat besar, banyak fakulti. Saya ditempatkan fakulti Departemen Bahasa Mandarin. Kita akan bagi satu tempat yang saya suka juga, yang penuh dengan seni artistik. Cuaca panas ni. Kita hampir menghampiri tempat yang saya suka. Okey, nampak tak? Tempat ni yang saya cakap, ini merupakan lambang NCK juga bagi saya.
nampak tak belakang ni? Yes, saya suka. Sangat-sangat cantik dan unik. Memang penuh bersenibina artistik. NCKU. Yes, y'all. Ada lagi satu tempat. Kita boleh pergi ke Fau Putih Accounting. Di mana tempat saya sebenarnya dalam bidang accounting. Kita akan pergi sekejap. Nak buat. Okay, kita dah jumpa Department of Accountancy. Nampak tak? Yeah.